punya adik kembar masih ada. Ni macam okey je. Ah, hello. Hai, Encik. Saya belikan you baru je lah. Eh, tak pun nak okey ni. Ni lah. Apa masalah? Dia tak boleh naik kuda dah. Oh, yo, lubang. Oh, yo, ni. Oh, yo, yo. Tak boleh. Ni, ni, wah, ni kena gigit lah. You kena gigit badak air jongak lah. Oh, yo, ni susah. Saya recommend getah ni lah. Getah ini ah dari Marik. Ah, eh, wah, ini bagus. Ini kalis air, kalis api, kalis angin dan boleh mengurangkan kolesterol. Okey, okay, kita setuju. RM20 saja. RM20. Saya boleh tampal ini senang-senang. Dan kalau Encik dan Puan setuju dah guna getah ini, kita ada special offer. Wah. Ah, special offer dia apa tau? Dia dapat free massage bersama Chantel. Selamat datang ke Selangor. Wow. Jangan tak bagi sud. Hey, offer ada lagi sampai bila? Ada sampai mungkin kalau kerajaan tukar tak tahulah. Saya datang lagi. Okey. Mati pun semut. Bandel. Ah, boleh juga. Ya, bandel. Oh, RM5 je. Ya. Bandel. RM5. RM5. Ini dari China, kan? Dia daripada mangsa gempa bumi. Jadi saya dia cuma mati saya ambil baju dia. Dari kotor sikit tapi tak apa boleh basuh. Ah, RM5 je. Tapi yang belakang dari Uzbek. Oh, Uzbek. Uzbek. Dia suka Uzbek. Uzbek. Okay. Boleh. Kan? Okay. Berapa? RM10. Eh, tak nak lah. Ini RM5 lagi best. Tak ada mahal lah. Tak ada. Mana ada RM10 ni. Okey, tak apa. Kalau Encik dan Puan setuju beli bundle Uzbek, saya bagi special offer. Kalau beli bundle dari Uzbek, dapat free massage bersama Olga. Wow. Selamat datang ke Selangor. Isteri macam ini. Ex-girlfriend saya nama Olga. Aisyoh, ex-girlfriend. Ni offer sampai bila? Ini offer bila-bila masa, Encik. Saya datang mari lagi. Okey. Mati pun semut. Ya, Uncle. Kasih sayur tambah. Sayur? Ah, tak cukup sayur lah. Nah, angkat. Sayur, terima kasih. Kuih tiaw. Kuih tiaw lama tukak paru. Kuih tiaw lama tukak paru. Boleh, Abi? Boleh lah. Kuih tiaw. Kuih tiaw dua lah bungkus. Dua? Okey. Kita kuih tiaw biasa yang besar punya RM6.90. Tapi hari ini, saya ada kuih tiaw special. Pula? Kuih tiaw biasa, bignya apa isi dalam? Kuih tiaw lah. Kuih tiaw je sebenarnya. Tak ada benda lain. Kuih tiaw. Tapi kuih tiaw special saya ada tak benda lain lah. Saya ada kuih tiaw, saya ada telur special. Telur bukan daripada ayam biasa tau ni, ayam special. Kalau setuju, beli ini kuih tiaw special saya RM16.90. Dapat telur special dan juga free massage bersama Shakira. Selamat datang ke Selangor. Hai. Special dua lah, special dua. Lepas. Kamu ni. Hey. Kuih tiaw. Kuih tiaw lama tukak baru. Cha kuih tiaw menyedapkan. Cha kuih tiaw menyeronokkan. Tukar lama baru. Ya, nak pergi workshop ni. Huh? Apa dia? B. Woo. Hei. Apa yang buat bawah ni? Hah? Servis kereta? Inallah. Servis kereta? Hah? Apa buat servis kereta? I nak pergi hantar kereta pergi workshop ni. Tak payah. Susah. Sebab, B, I dah tukarkan minyak hitam, minyak gear semua. I dah buat alignment sekali. B, apa you buat ni? You tak pernah buat benda-benda macam ni. Apa hal ni? I nak pergi workshop. You susah macam comot macam ni buat apa? Kan kerja pergi workshop ni kerja abang. Abang yang nak buat pergi workshop. Tak payah pergi servis abang. Tak payah. Nanti lepas dia servis tu, lepas tu dia ada special offer. Special offer. Free massage. Welcome to Selangor. Hey, baby. Huh?
workshop ai dekat KL, okey, bukan kat Selangor. Oh. Ha. Oh, kalau macam tu, hantarlah sebab tadi tengok air wiper kering. Wiper? Kering sangat. Cik wiper kat bawah? Siapa aja? Betul lah. Abang tengok workshop lah, Selangor lagi senang. Ha! Kanan! Selamat datang ke Selangor.